Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nasir bin Ahmad Nazri 073386 akan membentangkan uh, tentang latar belakang kajian, penyataan masalah dan juga objektif kajian. Baik, uh, latar belakang kajian adalah uh, seperti yang kita tahu uh, amalan tawasul ni sering menjadi uh, menjadi bahan perbincangan kerana uh, ianya selalu terutamanya bagi memastikan uh, ianya dilakukan mengikut syarak dan dalam masyarakat Melayu dan umat Islam secara umumnya, tawasul ni masih juga dia uh, masih diamalkan. Cumannya ianya kurang popular. Namun wujud uh, salah faham tentang bentuk tawasul yang dibenarkan oleh syarak dan juga yang tidak dibenarkan. Justeru a uh, kajian ini dilakukan untuk uh, memberikan kefahaman yang jelas tentang konsep tawasul secara mendalam dan menyeluruh. Seterusnya adalah pernyataan masalah itu uh, dalam <coughs> dalam kalangan majoriti ahli sunnah wal jamaah a uh, tawasul ni dibenarkan dan dianggap sebagai satu cara untuk mendekatkan diri dengan Tuhan sebaliknya uh, golongan minoriti menolak amalan a uh, tawasul ini uh, dan menganggapnya sebagai bidah ah atau menyimpang daripada syariat perbezaan pandangan ini menimbulkan uh, pelbagai kekeliruan dan masalah utama aa, yang pertama adalah kekeliruan dalam memahami tawasul <tuh> dari sudut bahasa, istilah dan termasuk aa, pengkategorian jenis-jenisnya. Yang kedua pula aa, perlunya ada penjelasan tentang hujah dan dalil jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah yang mengharuskan amalan tawasul ini. Aa, supaya dapat memberikan kefahaman yang lebih jelas kepada masyarakat yang ketiga adalah wujudnya kritikan uh, dan dalil daripada golongan minoriti yang menolak tawasul memenu, uh, menuntut analisis dan teliti untuk menilai asas pandangan mereka dan yang terakhir sekali adalah terdapat keperluan untuk membuat perbandingan yang sistematik antara kedua-dua pandangan ini uh, supaya uh, punca perbezaan dapat difahami dengan lebih baik dan implikasinya terhadap amalan umat Islam dapat dikenal pasti. Uh, dengan kita uh, mengenal pasti masalah-masalah ini, uh, kajian ini diharapkan dapat membantu masyarakat memahami tawasul dengan lebih tepat dan lebih terperinci lah dapat mengelakkan salah faham dan memastikan amalan tersebut dilakukan uh, selaras dengan syariat dan prinsip akidah Islam. Uh, Okey, baik. Seterusnya adalah objektif kajian. Uh, tujuan kajian ini adalah untuk menjelaskan definisi tawasul dari sudut bahasa dan istilah di samping mengklarifikasikan tiga jenis tawasul yang wujud dalam tradisi Islam. Seterusnya adalah kajian uh, menguraikan pandangan serta pendalilan tujuh ulama' ahli sunnah wa jamaah yang mengharuskan amalan tawasul berdasarkan hujah dan dalil yang mereka kemukakan. Uh, selain itu juga kajian turut menganalisis hujah dalil dan kritikan oleh golongan minoriti yang melarang, mengharam, mengharamkan dan menganggap amalan tersebut sebagai bid'ah dan seterusnya akhir sekali adalah untuk melakukan analisis perbandingan yang sistematik antara kedua-dua kerangka pemikiran tersebut uh, supaya kita boleh memahami punca perbezaan yang timbul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita melihat pada definisi tasawu daripada sudut bahasa dia tasawu berasal daripada kata dasarnya ialah wasilah yang bermaksud segala hal yang dapat menyampaikan atau mendekatkan seseorang kepada sesuatu maksudnya apa sahaja cara ataupun jalan yang membawa kita hampir kepada tujuan yang tertentu manakala tasawur dari segi istilah pula merujuk kepada usaha seseorang hamba untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala melalui sebab-sebab yang dibenarkan oleh syarak. Ini termasuk bertasawur dengan nama-nama Allah ataupun sifat-sifat Allah Ataupun amalan soleh yang dilakukan secara ikhlas ataupun melalui doa-doa orang yang soleh. Jadi, secara ringkasnya, bahasa di, uh, memberi maksud jalan yang mendekatkan. Manakala, dari segi istilah pula, menjelaskan bahawa tasawuf ini ialah cara mendekatkan diri kepada Allah SWT menggunakan wasilah yang sah dan dibenarkan oleh syarab. Untuk memahami lebih jelas lagi, kita lihat daripada definisi yang diberikan oleh dua tokoh ulama Islam iaitu... Al-Qurdawi dan Al-Bani. Menurut Al-Qurdawi, tasawuf bermaksud mengambil wasilah atau perantaraan untuk mencapai sesuatu yang diinginkan. Dengan kata, dengan kata lain, tasawuf ini adalah satu bentuk usaha atau jalan yang membawa seseorang lebih dekat kepada matlamatnya, khususnya dalam konteks hubungan dengan Allah Subhanahu taala. Manakala Al-Albani menjelaskan bahawa tasawuf dari sudut istilah sebagai usaha seorang hamba untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wataala melalui sebab atau perantaraan yang diiktiraf oleh syarak. Perantaraan tersebut boleh merupakan amalan yang soleh yang dilakukan secara ikhlas ataupun melalui hubungan kehambaan seseorang itu dengan Tuhannya. Jadi kita dapat faham bahawa tasawuf bukan sekadar mencari perantaraan tetapi ia mestilah berdasarkan sebab-sebab yang dibenarkan oleh syarak dan berpaksikan kepada yang kepada Allah Subhanahu taala. Selain itu, kita lihat uh, dalil pensyariatannya. Uh, merujuk daripada surah Al-Maidah ayat 35 yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, carilah wasilah untuk mendekatkan diri kepadanya dan berjihadlah di jalannya agar kamu beruntung. Jadi, Ayat ini menunjukkan bahawa jelaslah bahawa Allah SWT sendiri memerintahkan orang beriman supaya mencari wasilah iaitu jalan ataupun cara yang mendekatkan diri kepada Allah SWT. Ini bermaksud tawassul adalah satu amalan yang mempunyai asas kukuh dalam Al-Quran bukan rekaan ataupun amalan tanpa dalil. Selain itu ayat ini juga menghubungkan tiga perkara yang penting iaitu takwa, mencari wasilah dan berjihad di jalan Allah SWT. Ini menunjukkan bahawa tasawul bukan salah satu cara untuk meningkatkan diri hubungan kita dengan Allah SWT dan mencapai muka berkatan dalam amalan. Okey, seterusnya kita pergi kepada jenis-jenis tasawul. Ulama membahagikan tasawul kepada dua kategori iaitu tasawul masyruq yang disepakati dan tasawul khilafiyah yang menjadi khilaf. Yang pertama daripada tasawul masyru ialah tasawul dengan nama dan sifat Allah Subhanahu taala. Ini merupakan bentuk tasawul paling utama. Dalilnya yang sangat jelas dalam surah Al-A'raf ayat 180 di mana Allah memerintahkan hamba-Nya berdoa dengan menyebut nama nama-Nya yang indah. Bentuk tasawul ini menunjukkan pergantungan kita secara langsung kepada Allah tanpa perantaraan sama makhluk. Yang kedua ialah tasawul dengan amalan soleh. Ini termasuklah amalan ikhlas yang kita lakukan semata-mata kerana Allah SWT. Dalil paling kuat ialah hadis tiga lelaki yang terperangkap dalam gua. Setiap seorang bertasawur dengan amalan ikhlas mereka. Dan akhirnya Allah SWT melepaskan mereka daripada kesusahan. Hadis ini diruayakan dalam kitab-kitab sahih dan diterima oleh semua ulama. Yang ketiga ialah tasawur dengan orang yang soleh yang masih hidup. Baru sahabat sendiri meminta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan mereka contohnya ketika istisqa untuk memohon hujan. Ini menunjukkan keharusan meminta doa orang yang soleh yang hidup. Namun setelah seseorang itu meninggal dunia, bentuk tasawul ini tidak dilakukan lagi kerana tiada dalil sahih yang menunjukkan sahabat minta doa kepada orang yang mati. Okey, kita masuk pada tasawul khilafiyah iaitu yang menjadi khilaf. Yang pertama ialah tasawul dengan zak atau kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian ulama daripada mazhab Maliki, Hanafi dan Syafi'i membenarkan tasawul ini sebagai bentuk memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama lain melolak kerana tidak ada contoh sahabat melakukannya selepas kewafatan baginda. Jadi ia adalah khilaf dari sudut dalil bukan akidah. Yang kedua iaitu tasawul dengan kemuliaan para wali atau orang soleh. Ada ulama yang mengharuskannya tetapi ada yang berhati-hati kerana kekhawatiri atau dirisaukan oleh boleh membawa kepada pemujaan makhluk jika tidak difahami dengan betul terutamanya dalam konteks kubur ataupun makam. Yang terakhir daripada tasawuf khilafiyah iaitu tasawuf melalui orang soleh selepas mereka wafat ataupun meninggal. Sebagian ulama, sebagian ulama berpendapat sebagian ulama berpendapat ia dibenarkan sebagai bentuk tabarruk atau mencari keberkatan namun sebagian pula tidak bersetuju kerana tiada bukti daripada generasi awal Islam oleh itu isu ini diletakkan dalam kategori khilafiyah dan bukan penyebab jatuh akidah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Muhammad Adik Adam bin Roslan nombor metrik 073463. Kita pergi kepada hukum tawasul menurut menurut majoriti ulama. Para ahli sunnah wal jamaah bersepakat bahawa tawasul ini adalah amalan yang harus selagi mana ia tidak menisbahkan aa, kuasa ketuhanan kepada makhluk. Kerana kita kita memahami bahawa tawasul ini adalah usaha untuk kita mendekatkan diri kepada Allah melalui wasilah yang dibenarkan syarak sama ada melalui amalan amalan soleh nama-nama Allah atau kedudukan para nabi dan orang soleh dalam tafsir ayat surah al-maidah ayat ke-35 uh, imam at-tabari menegaskan bahawa wasilah ialah segala bentuk ketaatan dan usaha mendekatkan diri kepada Allah yang dibenarkan syarak pandangan ini juga telah diperkuatkan oleh Imam Al-Qurtubi bahawa tawassul ini bukanlah amalan yang baharu, bahkan ia telah diamalkan sejak zaman sahabat Nabi lagi selagi ia tidak selagi ia uh, berpaksikan akidah kepada keesaan dan kekuasaan Allah semata-mata kita masuk pula kepada dalil-dalil Al-Quran mengenai tawassul firman Allah SWT uh, dalam surah Al-Ma'idah ayat ke-35 Auzubillahiminasyautanirrajim Ya ayahal الذين آمنوا تقو الله وابتوا إليه الوسيلة وجاهر في سبيله لعلكم تفلحون maksudnya wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dan carilah wasilah untuk mendekatkan diri kepadanya serta berjihadlah di jalannya supaya kamu beroleh kejayaan. Ayat uh, surah Al-Ma'idah ini telah menjadi asas kepada para ulama' untuk membenarkan perbuatan tawassul kerana menunjukkan perintah Allah untuk uh, mencari wasilah yang dirada'inya termasuklah aman soleh, doa orang yang dekat kepada Allah serta kedudukan para sahabat, eh para nabi dan juga uh, kedudukan orang-orang yang soleh. Selepas itu juga firman Allah di dalam surah Yusuf ayat ke-98 berkenaan kisah Nabi Yaqub. A'uzubillahi minasyaitonirrajim. Kalam ja'u abahum qalu ya abana astaghfir lana dhunubana ila akhir Maksudnya aku akan memohonkan ampun untuk kamu kepada Tuhanku. Ayat ini telah menunjukkan bahawa Nabi Yaqub memohon ampun kepada Allah untuk anak-anaknya melalui dirinya. Ini telah menunjukkan bahawa perhurusan bertawasun melalui orang-orang yang soleh. Seharusnya di dalam surah Al-Baqarah ke ayat ayat ke-186. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Wujibud <tuh> da'wa wa ad'u ila ta'an. <-tuh> dan maksudnya dan apabila hamba-hamba-Ku bertanya kepadamu mengenai Aku maka Uh, jawablah bahawa aku dekat. Aku memperkenankan doa orang yang berdoa apabila dia berdoa kepada aku. Uh, ayat ini menunjukkan bahawa doa ini hanya diterima uh, daripada Allah dan kepada Allah sahaja, tidak berkaitan dengan mana-mana makhluk. Jadi kita boleh uh, meringkaskan bahawa tawasul ini dibenarkan oleh para ulama, selagi kita tidak menisbahkan kekuasaan. Tuhan kepada makhluk dan tawasul ini tidak menafikan tauhid yang esa. Seterusnya dalil daripada hadis iaitu mengambil hadis berkenaan seorang lelaki buta. Hadisnya berbunyi An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun a'ma ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah arini tariqan ubsiru bihi fa amarahu bi hadha dua Allahumma inni as'aluka wa, wa atawassalu wa atawassalu ilayka bin nabi Muhammad maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata seorang lelaki buta datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata wahai Rasulullah Tunjukkan kepadaku jalan supaya aku dapat melihat Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarnya membaca doa berikut: Ya Allah, aku memohon kepadaMu dan bertawassul kepadaMu dengan Nabi dengan NabiMu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwayat At-Tirmizi. Hadis ini telah menjadi hujah majoriti para ulama bahawa tawassul dengan kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah harus, bukan syirik ataupun bid'ah kerana permohonan tetap tertuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya kita pergi kepada hujah akli Ahli Sunnah wal Jamaah. Hujah akli dan logik yang dikemukakan oleh ulama Ahli Sunnah wal Jamaah menjelaskan bahawa tawasul ini telah mencerminkan kelemahan kelemahan manusia dan kebergantungan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana uh, doa itu bertawasul itu tidak menafikan tauhid kerana pada dasarnya doa itu tetap dipanjatkan kepada Allah SWT sahaja Manakala wasilah ini adalah sekadar bentuk penghormatan dan ada bukannya unsur penyembahan atau pemujaan Malah doa dianggap lebih mustajab apabila dilakukan dengan tertib, beradab serta melalui wasilah yang dibenarkan syarak Prinsip ibadah uh, yang bersifat tauqifiyah pula menegaskan bahawa semua ibadah semua bentuk ibadah hanya sah apabila berasaskan nas yang jelas. Hal ini ditegaskan dalam sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Aisyah radhiyallahu anha. Uh, hadisnya berbunyi An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala khawal Nabi sallallahu alaihi wasallam man 'amila 'amalan laysa 'alayhi amruna fa huwa maksudnya sesiapa yang melakukan amalan yang tidak pernah ada perintah daripada kami maka, maka amalan itu tertolak seterusnya kita lihat pula pandangan empat mazhab teks dalam uh, bab tawasul menurut mazhab uh, imam hanafi Uh, Ibnu bidin dalam kitabnya Al Mukhtar menyatakan bahawa tawasul melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang soleh sama ada semasa hidup ataupun selepas wafat adalah sah. Di sampai itu mula mazhab Maliki iaitu dalam uh, menurut penulisan Al-Qadi Iyad dalam kitabnya ash syifa Tawasul di makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah mustahak selagi bertujuan memuliakan baginda dan doa itu tetap ditujukan kepada Allah Subhanahu taala. Menurut dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i pula menegaskan bahawa keharusan tawasul melalui Nabi Muhammad orang soleh dan amal soleh ini dibenarkan dan Imam An-Nawawi dan Imam As-Subuki menyokong amalan ini secara jelas. Akhir sekali mazhab Hambali Uh, diwakili oleh Ibnu Al-Qudamah dalam kitabnya Al-Mughni uh, mengatakan bahawa tawasul melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dibenarkan. Uh, kajian uh, kata kerja pula menurut Kate pada tahun 2023 yang melakukan kajian berkenaan tawasul uh, dia mengatak, beliau mengatakan bahawa ulama Hanbali ini tidak menolak tawasul selagi ia tidak bercanggah dengan akidah uh, kesepakatan ulama daripada uh, empat empat mazhab ini membuktikan bahawa tawasul ini merupakan amalan kukuh dalam tradisi ahli sunnah wal jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Nafis bin Abdul Ghaffar. Jadi kita masuk dalam bahagian pandangan minoriti pula berkaitan dengan tawasul. Jadi seperti yang anda lihat, there are two main perspective among the ahli sunnah wal jamaah Uh, on this matter. Yang pertama adalah jumhur ulama berkaitan dengan uh, mereka membenarkan tawasul ini melalui essence uh, of god, zat Allah, uh, kedudukan nabi uh, dan orang soleh. Tetapi ada Pendapat yang kedua iaitu golongan yang kedua minority group yang mereka tidak bersetuju. Jadi golongan minoriti ini mengharamkan amalan ini dan menganggapnya bidah. Ah. Mereka melihat adanya potensi ke arah syirik. Pada umumnya mereka setuju tetapi ianya amalan ini akan jatuh pada syirik jika seseorang itu percaya bahawa makhluk selain Allah itu dapat memberi manfaat ataupun keburukan. Jadi mari kita terokai lagi pendapat pandangan golongan minoriti ini. Baik, kita pergi kepada ujian pertama golongan minoriti adalah uh, Sat Ad-Dahroi iaitu menutup jalan ke arah uh, syirik. Sat bermaksud sesuatu yang boleh menghalang, menyekat. Ad-Dahroi ia juga boleh dipak uh, dapat dipakai dalam beberapa maksud. Di antaranya bermaksud jalan yang boleh mendekatkan sesuatu kepada sesuatu yang lain. Uh, Al-Wasilah. Jadi ini adalah uh, kunci argumentasi daripada Uh, golongan minoriti. Sedikit nota tambahan, Sa'd ad dahrai juga dipegang luas oleh uh, Imam Malik bin Anas dalam The Fundamental Principle of Imam Malik Fiqh dalam Fiqh Imam Malik. Jadi uh, basically konsep ini membawa maksud blocking the means uh, yang uh, about uh, menutup jalan-jalan yang boleh membawa kepada keburukan. Jadi kenapa mereka gunakan ini di sini? Jadi mereka uh, argue yang kalau kita kalau mereka membenarkan tawasul melalui izzat ataupun status uh, manusia, uh, ianya membuka pintu kepada excessive glorification of creation. Uh, bila pintu itu dibuka, orang awam mungkin tergelincir dan mula meminta kepada perantara, intermediary itu, uh, directly for things, hajat. Jadi akhirnya, orang awam akan salah tanggapan bahawa makhluk itulah yang ada uh, power untuk grant uh, benefit ataupun harm. Ianya seperti analogi uh, kita menjadikan larangan menjadikan uh, kubur sebagai tempat ibadah uh, ia merupakan langkah pencegahan supaya manusia tidak sampai menyembah orang yang telah meninggal dunia uh, di kubur baik seterusnya kita moving on the second argument iaitu ibadah tauqifia this is the uh, fundamental principle in Islamic law stating that semua bentuk ibadah mesti ada dalil yang jelas dari al-Quran dan as-Sunnah Al if there uh, ada the clear ataupun uh, bukti yang kukuh maka uh, dalil sarah maka baru diterima sebagai bentuk ibadah tapi jika there is no proof then it is considered as bid'ah ah and rejected uh, jadi minority argument is very straightforward tawasul melalui kedudukan atau zat makhluk seperti nabi atau wali tidak mempunyai sebarang dalil yang nyata dan jelas khusus oleh itu mereka membuat kesimpulan bahawa uh, ianya adalah amalan yang bid'ah ah. sekarang mari kita lihat hujah balas berkenaan dengan hadis orang buta yang selalu dijadikan sandaran oleh jumhur Majoriti ulama berpendapat bahawa lafaz dalam hadis tersebut menunjukkan tawasul dengan menggunakan zat kedudukan nabi. Jumhur juga berpendapat bahawa riwayat Uthman ibn Hunayf yang menyokong pandangan ini adalah sahih dan mereka berkata tawasul uh, terus bersambung, uh, disambung, even after the Prophet sallallahu alaihi wasallam uh, wafat. Tetapi golongan majoriti ini mengemukakan uh, kritikan yang sangat tegas. They stated that uh, the tawasul in the hadis was only valid during the Prophet. Uh, lifetime Semasa hayat Nabi sahaja uh, Jadi uh, bagi mereka Ianya sekadar Bertawasul Dengan orang yang masih hidup Orang soleh yang masih hidup Nabi Maka uh, malah Mereka uh, berhujah pula Tentang uh, Riwayat tambahan Selepas itu yang uh, Uthman Ibn Hunayf Mengajarkan perkara yang sama Selepas Nabi uh, Wafat itu Adalah sebagai Daif Lemah uh, Benda ni uh, Klasifikasi uh, Uh, oleh uh, scholar macam uh, Nasruddin Al Albani Kat, katanya perawi dalam hadis tersebut uh, yang bernama Malik Adar dianya adalah seorang yang majhul tidak diketahui keadaannya ataupun uh, mastur baik seterusnya adalah kritikan hadis Umar dan Al Abbas radhiyallahu anhuma ini adalah antara hujah yang terkuat daripada golongan minoriti uh, ketika berlakunya kemarau masyarakat perlukan hujan Umar radhiyallahu anhu sebagai khalifah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Uh, seperti dia kata Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fastaqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fastaqina dia bermaksud uh, ayat terakhir itu adalah sesungguhnya kami bertawassul kepadamu ya Allah dengan bapa saudara nabi kami jadi golongan minoriti uh, khususnya Ibn Taymiah uh, menimbulkan persoalan mengapa Umar radhiyallahu anhu bertawassul kepada Al-Abbas radhiyallahu anhu yang masih hidup. Bagi mereka, kesimpulan logiknya adalah sekiranya tawasul melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas kewafatan baginda adalah dibenarkan, Umar would have used the prophet as the intermediary, not Al-Abbas. Jadi justru itu peristiwa ini dijadikan sebagai bukti wujudnya kesepakatan dalam kalangan para sahabat, ijma' para sahabat bahawa tawasul hanya boleh dilakukan melalui orang yang masih hidup. Jadi uh, tetapi on the flip side pula uh, jumhur uh, melalui a uh, scholars like Ibnu Hajar uh, respon yang tindakan Umar itu adalah as an act of uh, good manners adab uh, dan tawaduk dalam menghormati dan menghargai uh, keluarga kerabat Nabi sallallahu alaihi wasallam abbas alabas jadi sebagai rumusan terhadap pandangan golongan minoriti khususnya yang dipengaruhi oleh kerangka pemikiran Ibn Taymiyyah, amalan yang berkaitan tawasul dapat dibahagikan kepada uh, tiga kategori dalam uh, Muktasar Al-Fatawa Al-Misriyah oleh Ibn Taymiyyah. Yang pertama adalah syirik jika berlaku apabila seseorang itu meminta secara langsung kepada orang yang telah meninggal dunia perkara-perkara yang hanya boleh dikurniakan oleh Allah seperti keampunan, zuriat, uh, hajat, syurga uh, hal ini disepakati sebagai syirik yang kedua, jatuh bida'ah ini merujuk kepada perbuatan meminta orang yang telah meninggal dunia agar mendoakan kita kepada Allah ia dikategorikan sebagai bida'ah kerana dianggap uh, memuka jalan kepada syirik yang ketiga, uh, bida'ah iaitu berdoa kepada Allah dengan menggunakan uh, kedudukan, status, wasilah seseorang yang telah meninggal dunia walaupun kategori kedua dan ketiga itu tidak dihukum sebagai syirik oleh Ibn Taymiyyah tapi Ibn Taymiyyah strictly melarangnya secara tegas based on principle of Asad Ad-Dahra'i uh, yang menutup jalan ke arah syirik tadi jadi uh, the core idea is simple. Larangan tersebut diperlukan kenapa? Bagi uh, sebab bagi menjaga kemurnian akidah tauhid secara dalam Islam ini secara holistik secara menyeluruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Husaini bin Muhammad Basir, Nomor metrik 074346. InsyaAllah dalam bab ini saya akan membentangkan analisis perbandingan dan kesimpulan berkaitan isu tawassul dengan zat atau kelurukan para nabi dan orang soleh. Secara umumnya, terdapat dua pandangan utama dalam kalangan ulama. Pertama ialah Jumhur As-Sunnah Wal Jama'ah yang terdiri daripada mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali tradisi. Mereka mengharuskan tawassul dengan nabi dan orang soleh kerana ia beranggap kerana ia dianggap sebagai adab dan tabarruk dalam doa dan tidak menjejaskan tauhid kerana permohonan sebenar tetap ditujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pandangan kedua, pandangan kedua pula ialah golongan minoriti Salafiyah Wahhabiyah yang menghukumkan amalan ini sebagai haram dan bid'ah kerana bimbang ia membuka jalan kepada syirik melalui prinsip sadul zara'i. Dari sudut dalil, surah Al-Maidah ayat 35 jumhur mentafsirkan wasilah secara umum termasuk kedudukan para nabi manakala minoriti mengehadkannya kepada ibadah dan ketaatan sahaja. Hadis mengenai lelaki buta, Jumhur menjadikannya dalil jelas keharusan tawassul dengan Nabi SAW. Manakala meneriti menafsirkannya hanya sebagai doa Nabi ketika baginda masih hidup. Hadis tentang Sayyidina Umar anhu bertawassul dengan Al-Abbas anhu, Jumhur melihatnya sebagai adab dan tawaduk. Sedangkan meneriti menjadikannya bukti bahawa tawassul hanya sah melalui orang soleh yang hidup. Kesimpulannya, Jumhur melihat isu ini sebagai khilaf fiqh, bukan isu syirik. Manakala minoriti lebih berhati-hati kerana kebimbangan terhadap unsur pemujaan makhluk. Perbezaan pandangan ini tidak berlaku tanpa sebab tetapi berpunca daripada perbezaan metodologi istimbat hukum. Pertama ialah penggunaan prinsip sadu zara'i. Golongan minoriti menggunakannya secara ketat untuk menutup sebarang jalan yang berpotensi membawa kepada syirik. Sebaliknya, jumhur tidak menggunakannya secara mutlak dalam isu tawassul selagi niat seseorang jelas memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, ialah prinsip tauqifiyah. Menurut meneg minoriti menegaskannya kedua ialah prinsip tauqifiyah. Minoriti menegaskan bahawa semua ibadah mesti mempunyai dalil khusus dan jelas. Manakala jumhur berpandangan bahawa tawassul ialah adab dalam berdoa, bukan ibadah khusus. Maka dalil umum sudah mencukupi. Ketiga, Perbezaan tafsiran hadis, meneriti menafsirkan hadis tentang lelaki buta dan hadis Umar radhiyallahu anhu secara membataskan tawassul kepada orang soleh yang masih hidup. Jumhur pula memilih pendekatan al-jam'u wa iaitu menggabungkan dalil-dalil supaya keharusan tawassul dengan Nabi SAW termasuk selepas wafat tetap terpelihara. Perbezaan ini memberi implikasi besar kepada umat Islam. Pertama, ia menimbulkan kekeliruan dan pertikaian. Terutamanya apabila amalan yang bersifat khilafiyah dilabel sebagai syirik secara mutlak. Namun, perbahasan ini juga membawa kesan positif iaitu mengukuhkan kesedaran terhadap kepentingan memahami maqasid syariah serta membezakan antara amalan yang disepakati dan yang diperselisihkan. Ia mendidik umat Islam supaya tidak bersikap taksub dan lebih sederhana dalam beragama. Akhir sekali, kedua-dua pihak bersepakat dalam soal tauhid iaitu tidak boleh menisbahkan kuasa ketuhanan kepada makhluk tawassul yang dilakukan dengan niat yang betul bertujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan seterusnya menjadi wasilah yang menguatkan tauhid bukan melemahkannya sekian wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh